Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi dijadual hadir ke Majlis Tamat Perbarisan Kursiswa-Siswi Pertahanan Awam 2024 Peringkat Kebangsaan di Universiti Tun Hussein On Malaysia UTHM, Parit Raja. Majlis Pelancaran Kampung Angkat Madani Kementerian Kesihatan Malaysia di Kuala Selangor akan disertai Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad. Perbincangan di sebalik kejayaan Barisan Nasional merampas kembali Dewan Undangan Negeri Nenggiri akan memberi tumpuan kepada sentimen pengundi yang turut menyumbang kepada kemenangan majoriti besar. Ikuti tumpuan kami dan banyak lagi di saluran 501 dan semua platform media sosial Astro Awani.